Persatuan Bola Sepak Selangor FAS tidak berhasrat untuk meniru model feeder club yang diamalkan oleh dua pasukan Liga Malaysia iaitu JDT dan Terengganu FC. Menurut Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah, dengan kehadiran dua pasukan dari Selangor yang kini bersaing dalam kancah Liga Super iaitu Selangor dan PKNS FC, ianya harus dikekalkan demi melahirkan lebih ramai pemain berkualiti. Katanya saingan Liga Domestik yang dianjurkan FAS membabitkan puluhan kelab dan pasukan adalah contoh feeder club yang berjaya dilaksanakan selama ini oleh persatuan itu. No, I don't think you should look at it as whether or not it's either or. You know, you look at other countries, right? There are sometimes even the same city has two clubs. Yeah. And they're big clubs. You know, biggest example I can think right now is Man United and Manchester City. So why can't PKNS be a proper club of its own? Why not? It gives me more competition. But yes, obviously, if you look down in the history, FAS has a longer history. It has always been sort of the Selangor team. But, you know, PKNS could be there. Maybe they might want to change role and do look at something else or whatever. It's their right, you know, and it's their money, their PKNS. Tegas Presiden baru FAS itu lagi, baginda tidak meletakkan sebarang sasaran wajib buat pasukan sebaliknya mahu anak buah Nazli Azmi Muhammad Nasir cuba mencabar kejuaraan yang dipertandingkan bermula dengan merebut Piala FA dan Piala Malaysia musim ini. Ketika ini, juara Piala Malaysia sebanyak 33 kali itu berada di landasan tepat untuk berada di pentas final Piala FA selepas meraih aggregate besar 4-0 ke atas PKNS pada separuh akhir pertama minggu lalu. Jika mereka mampu mengekalkan kelebihan itu pada aksi timbal balik di Stadium Shah Alam malam Sabtu, Selangor berpeluang menamatkan kejuaraan Piala FA selepas kali terakhir menjulangnya pada 2009 dengan menyingkirkan Kelantan menerusi penentuan sepakan penalti 4-1. Yeah. No, but that's something that we could do ourselves as well, and we can design. That's why I want to use the FAS league, right? And get the FAS affiliates to have their own junior team. So we already know how to organize leagues. You know, we did the Selangor Champions League, I have the grassroots leagues. I know how to do leagues. The club part is difficult. So if I can get more clubs involved, it's just about numbers, you know. More I get, more numbers I have, the more opportunity that I have, more young players to pick from.